بين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وَنَشْهَدُ ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في انك حميد مجيد قال <فت screams> الله تعالى في كتابه العزيز بعد يعني اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق من هذا وبث وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا ثم اما بعد الحمد لله كتاب شكرك كبر الله سبحانه وتعالى ta'ala malam كتاب kita diberi فاتان انتو kita nak bersama-sama untuk kita nak belajar tentang sifat solat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada buku saya tata solat -tat Rasulullah berpandukan mazhab Asy-Syafi'i rahimahullah. So kita akan belajar satu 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 relax relax relax. Insya-Allah moga-moga kita dapat selesaikan task selama 8 minggu kita ni dan kita dapat apa dia memahami Akhirnya kita dapat faham cara solat bagaimana, cara kita nak solat bagaimana, kita nak menghadapi isu-isu di dalam solat bagaimana dan akhirnya kita dapat yang penting dalam solat tu khusyuk dan makna dalam solat. Nah, itu yang akhir tujuan kita tu. Kalau tak nanti susahlah kan. Kita tak tahu nak pergi tuju mana, apa dia perbincangan kita. Kita bukan sekadar kita nak belajar tentang solat saja. Tetapi kita nak belajar tentang salat yang sempurna. Maksud kita boleh salat dengan yang terbaik lah. Salat dengan yang terbaik. Hmm. Okey, Oh, tapi ni tak boleh buat polling. Tak apa, tak ada masalah. <coughs> Okey, baik. Sahabat-sahabat, uh, uh, insyaAllah kita akan mula satu persatulah. Tapi sebelum tu, uh, saya cadangkan kepada sahabat-sahabat yang sedang menonton. Kalau gambar saya mulut tak ada Besar dekat muka depan tu Tekan butang pin ha, Dekat dia Dekat ada tiga titik atas tu Dia ada Dia ada, dia ada tulis pin P-I-N ha, Pinkan muka saya dekat situ besar-besar Baru nampak jelas sikit Baru nampak berkilat. kepala <tekan> Boleh eh? Dan saya harap Kalau ada apa-apa soalan Dan sebaiknya anda terus uh, Chat lah eh Terus chat uh, message di situ. Uh, try message sekejap. Try, try tekan chat di situ. Tulislah apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ke. Uh, apa dia bubuh nama ke. Try tekan chat tengok. Kita nak tengok. Haa tu dia. Apa dia Amir Syahifuddin. Waalaikumsalam. Posiyah. Waalaikumsalam. Azlinaki Waalaikumsalam. Fawzi Pilus. Waalaikumsalam. Ha, mana lagi yang lain? Cuba try guna uh, apa yang ada dekat situ kan. Uh, Puan Mazlina Ali. Waalaikumsalam. Rozita Abdul Hanid. Waalaikumsalam. Farah Syazana Abdul Wahab. Waalaikumsalam. Ha, mana lagi yang lain? Try guna dekat situ. Try tekanlah, tulislah apa-apa dekat situ kan. Aizana waalaikumsalam, alaikumussalam. Uma Idris waalaikumsalam, Fazil Zamrud. Oh. Uh, yang ni direct message kat saya. <laughs> waalaikumsalam. Okay. Uh, yang lain siapa yang tak ada lagi cuba try message dekat situ. Ha, Kartina. Uh, Kartina waalaikumsalam. Uh, dalam sesi kita ni terus saja message eh. Kalau ada apa-apa nak jawab ke boleh-boleh juga untuk uh, unmute eh tengah-tengah uh, saya duduk sembang tu nak unmute tapi janganlah unmute duduk sembang dengan anak pula <laughs> kan uh, boleh unmute uh. kalsum Eva Jacks, Ivana Jackson Irfan Rozi uh, okey cantik uh, apa dia waktu saya apa dia tengah bercakap jadi boleh juga untuk unmute dan kita boleh berinteraksi. Tak ada masalah. Eh? Dan ini adalah kelas tertutup. Jadi, kita akan lebih berinteraksi dengan lebih baik. InsyaAllah. Uh, jadi, orang oh, tua. Oh. Ashraf Zamri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, oh, keliar. Keliar, keliar. Keliar, Rafidah. Salam, Kasum. Okey, keliar, keliar. Jadi, uh, kalau tak mahu bercakap. Uh, mesej saja dekat situ. Uh, mesej saja dekat situ. Nanti saya nampak, saya tengoklah dan uh, saya akan tengok mesej ni uh, secara pop up eh maksudnya uh, live message lah live message lah waktu ketika anda tanya ke ada apa-apa permasalahan -apa terus saja uh, maklum dekat situ kemudian cuba mesej juga adakah anda nampak uh, gambar ini cuba mesej kata nampak ataupun tak nampak nampak ataupun tak nampak? Nampak Ustaz. Oh, kelihatan suara je lah. <laughs> Okey, cantik. Saya nak tengok interaksi sahaja. Eh. tengok interaksi. Sebab dalam sesi kita ni, kita akan banyak berinteraksi supaya... Uh, di dalam di dalam uh, kita punya apa dia perbentangan kita sembang-sembang kita ni atau perkongsian kita ni Uh, dia akan jadi lebih bermanfaat insyaAllah. Okey, cantik. orang oh, tu dia. Sangat jelas eh. Cantiklah kalau macam tu. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita tengok apa yang kita akan belajar pada uh, kelas kita. Yang pertama sekali kita akan tengok peta perjalanan. Eh. Peta perjalanan. Uh, macam mana kita akan belajar di dalam kelas kita dalam sesi 8 sesi kita 8 8 minggu kita ni Lebih kurang dalam uh, apa dia 16 sesi kita ni uh, so it, apa yang kita nak belajar dekat sini yang pertama sekali adalah solving big why. ini hari ni kita akan belajar tentang yang itulah ataupun kita nak selesaikan masalah yang utama sekali persoalan yang cukup besar sekali yang tu kita nak settlekan sama ada isunya adalah berkaitan tentang krisis kepercayaan berkaitan tentang mengapa kita perlu solat dan apakah yang menghalang orang daripada tak nak solat. Apakah juga yang menyebabkan orang dia ia solat tapi solat dia tak jadi apa. Dia boleh rukuk, dia boleh sujud tapi tak dapat apa, apa. Dia tidak merasai pentingnya, dia tidak merasai hebatnya solat itu. Dia tak menjadikan dia tak tak mendapat merasai bahawa solat itu adalah yang utama. Yang tu kita akan selesaikan masalah tu. Kemudian uh, kita akan tengok mengalihkan batu besar mudahnya niat dalam ibadat. Uh, isu niat dalam ibadah. Bagaimana mahu khusyuk. Khusyuk macam mana. Was-was dalam solat. Bagaimana menghadapinya. Kemudian nanti kita akan masuk sikit berkaitan tentang perbincangan mazhab. Saya tak masuk kat sini. Kita akan masuk sikit berkaitan tentang perbincangan mazhab. Pasal apa kita nak kena uh, ambil satu mazhab. Macam hari ni kita uh, kita punya bincang tata cara salat Rasulullah berdasarkan mazhab syafi'i. Pasal apa kita nak ambil satu mazhab sebagai panutan. Ha, yang tu juga kena tengok. Dan apakah ciri-ciri mazhab. Dan mazhab ni sebenarnya macam mana. So, itu kita akan tengok juga. Kemudian kita akan masuk berkaitan tentang uh, solat sempurna. Solat sempurna. Sebelum masuk bab solat, kita akan masuk berkaitan tentang ringkas saja. Kita akan masuk satu sesi itu. Kita akan cerita berkaitan tentang wudu tayamum mandi wajib. Ha, wudu tayamum mandi wajib. Yang tu settle tu. Weh. Sebelum kita masuk bab solat sempurna. Lepas tu kita akan masuk solat sempurna fasa satu. Ha, yang tu kita akan bincang berkaitan tentang perbezaan rukun dan sunat. Kemudian kesan rukun dalam kesilapan solat. Dan kemudian masuk fasa dua rukun qawli dan rukun fi'ali. yang tu kita kata sempurna lah. lepas sampai habis kita akan cerita kita akan cerita berkaitan juga selepas pada solat kita nak buat apa maksudnya kita nak ambil satu complete set solat daripada awal daripada kita belum nak mengangkat takbir tu lagi sampai kita bagi salam assalamualaikum warahmatullahi jadi kita belajar slow, slow, slow. Uh, tapi bukan slow sampai mengantuk. Tidak. <laughs> bukan macam tu lah kan. Uh, tapi cumanya kita nak belajar, nak ambil manfaat. InsyaAllah. Bismillah. Kita masuk hari ni. Yang pertama sekali kita, uh, kita akan berhenti pukul. Pukul berapa kita akan berhenti admin? Sepatutnya lah. Admin kita mesin. Tak apa, tak ada masalah. Pukul 10 Ustaz, pukul 10 Pukul 10, kelihatan orang nak beli makan apa semua pula kan Okay, pukul 10 insyaAllah Kita slow, hari ni kita main uh, Slow-slow saja. Uh, yang pertama kita nak bincang berkaitan tentang Ice breaking, krisis kepercayaan Krisis kepercayaan Selagi mana kita tidak dapat menghubungkan perkara-perkara berikut ini Kita pasti tidak akan mahu untuk solat Krisis kepercayaan yang pertama iaitu berkaitan tentang Uh, kita kena jawab beberapa persoalan ni. Sila komen ataupun cakap pun tak ada masalah eh. Uh, krisis sebab. Yang pertama sekali tolong jawab dekat saya. Tolong berikan jawapan kepada saya. Siapakah yang suruh kita solat? Komen tak ada masalah. Ha. Siapakah yang suruh kita solat? Okey. Katina kata Allah ha, ada tak ada tak tak ada tak tak ada masalah eh kalau nak bagi jawapan yang sama ke jawapan yang berbeza ke uh, yang penting anda menjawab ha bagi jawapan Rasulullah Allah ha, Okay lagi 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 okey Allah husaih kata Allah Hmm. Okay. Ha, ya, yang lain kata apa? Allah ke Rasulullah ke? Tak kisahlah Allah Rasulullah ke makcik ke adik kita ke? Pak kita suruh ke? Cikgu kita suruh ke? Tak ada masalah. Jawab. Ya, Nabi suruh kita. Na? Allah kita suruh kita. Malaikat suruh kita. Malaikat suruh kita salat. Menarik ni tengok jawapan-jawapan ni. Boleh-boleh lagi -boleh, tak ada masalah. Jawab je apa-apa. Saya nak tengok apa jawapan daripada anda. Kan? Kita nak tengok. Oh rupanya itulah menyebabkan kita solat kot. Ha, uh, Rasul suruh. Okay Rasul suruh. Okay. Ada tiga uh, jawapan dekat sini yang menarik. Yang pertama katanya adalah Allah suruh. Allah suruh. Yang uh, yani humaira jawab nabi suruh menali wahyu daripada Allah So dihubungkan kedua-duanya uh, jadi ada yang kata Allah suruh ada yang kata rasul sallallahu alaihi wasallam suruh ada yang kata malaikat suruh malaikat tak suruh ha huh? malaikat kerja malaikat bukan berusaha dengan kita eh? sebab malaikat ni hanya pembawa wahyu uh, dia pembawa saja dia bukannya uh, yang bertindak sebagai menyuruh ataupun memerintahkan sesuatu tetapi yang menyuruh sesuatu perbuatan itu adalah adalah Allah Azza wa Jalla. Sebab itu Allah Taala sebut di dalam al-Quran. Kan Allah Taala kata ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang beriman. Kan? Kemudian Allah Taala sebut dalam pelbagai ayat qumu ilas-salah. Kemudian apa dia macam-macam uh, lagi ayat-ayat menyebutkan berkaitan tentang suruh kita solat. Bahkan di dalam buku kita juga kita sebut berkaitan tentang ancaman Sahabat-sahabat yang ada uh, buku. Yang ada dapat buku tu. Uh, cuba sahabat-sahabat buka pada muka surat. Uh, muka surat 51 tu. 51 tu. Ancaman Allah kepada orang yang tidak salat. Yang tak ada buku tengok dekat sini. Mungkin dia tak apa up. Uh, ni sangat lah eh. Okay, t -t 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 -t. Ancaman Allah kepada orang yang tidak salat. Allah kata apa? فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه واتبعوا الشهوات Kemudian mereka digantikan oleh keturunan-keturunan ataupun orang-orang generasi-generasi yang mencuaikan sembahyang. Fawailul lil musallin. Maka kecelakaan besar bagi orang-orang yang ahli sembahyang iaitu salat. Iaitu mereka yang berkadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyang ditanya kepada orang yang berada di dalam neraka masalaka kum Pasal kenapa hangpa masuk dalam saqar qalu lam nakum minal musallin kami tak termasuk dalam kalangan orang-orang yang solat jadi menunjukkan di sini bahawa solat itu Allah Taala perintahkan daripada jalan siapa daripada jalan kemudian yang kita dengar daripada Allah ke kita dengar daripada Allah Tak kita tak dengar daripada Allah kita bukan nabi. Allah Taala sebut dalam surah Jin ayat 25 26, Alimul Ghaib. Alimul Ghaib. Allah Taala mengetahui perkara ghaib. Allah Taala saja tahu tentang perkara ghaib. Kita tak tahu tentang perkara ghaib. Allah Taala tahu tentang perkara ghaib. Dan Allah Taala tak bagi tahu kepada orang lain illa min rasul kecuali kepada orang-orang illa man irtada min rusul kecuali kepada orang-orang yang Allah Taala suka daripada kan rasul maksudnya kita tak dengar terus daripada Allah kita tahu ia daripada Allah tapi dia sampaikan daripada lisan rasul isunya sekarang rasul bagi tahu betul tak itu daripada Allah cuba bagi tahu kat saya cuba mesej kat saya mesej boleh percaya ke Muhammad ni? Muhammad bin Abdullah. Boleh percaya tak dia ni? Kalau ada yang jawab tak percaya saya saya bagi bagi hujah. Tapi cumanya ada tak uh, uh, kita boleh bagi satu pandangan. Boleh percaya ataupun tak Muhammad ni? Tu mesej. Cuba cuba komen. Dekat chat tu. Boleh percaya atau tak? Ha, Ozi Pilu kata boleh percaya. Sudah pasti. Ya, Tanti kata. Uh, sudah pasti boleh percaya. Jadi kita boleh percaya. Kepada Nabi Muhammad SAW. So kalau kita kata. Okey. Okay, ada lagi tak? C cuba jawab. Uh, kalau ada yang ramai-ramai ni. Cuba jawab semua. Nak tengok. Ada tak orang yang ada krisis kepercayaan? Sebab kita nak bagi settle bab ni. Kalau ada masalah settle. Uh, kalau masalah ni tak settle. Dia akan jadi masalah kemudian. Adakah Muhammad ini boleh dipercayai? Sudah pasti boleh percaya Nabi Muhammad pesuruh Allah. Haa, tu dia. Boleh. Uswatun Hasanah lagi. Allahu Akbar. Siap bagi dalil. 21 surah Al-Azhar. Allah yang salam. Okey, cantik. So, kita percaya bahawa ia datang daripada Nabi SAW. Allah Ta'ala sebut di dalam surah Ali Imran ayat 31. Kul in kuntum tuhibbun Allah. Fattabi'uni. Kalau kamu cintakan Allah, ikut aku. Ikut Nabi SAW yuhbibukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum kalau Allah Taala akan sayang kamu maksud kalau kita ikut nabi yang mana nabi ni bagi tahu apa yang datang daripada Allah maka ia menyebabkan Allah Taala sayang kita sahabat kita sayang Allah benda biasa sebab kita hamba Allah kita sayang Allah benda biasa tapi dalam bab ni Allah Ta'ala kata kalau kita ikut Nabi Yang mana Nabi bawa apa yang mana Allah Ta'ala bawa Maka Allah Ta'ala akan sayang kita Allah sayang kita Kita sayang bos kita benda biasa lah Dia bagi gaji ke kita Tapi bos sayang kita Ini luar biasa Ini luar biasa Yuhbibukumullah Wa yagfirullakum dunubakum Allah Ta'ala akan ampunkan dosa kamu Nampak tak? Jadi kita kena ikut Nabi. Dalam bab salat, Nabi SAW sebut. Ini kita kena pegang sampai sudah. Nabi SAW sebut dalam hadis yang sahih. Nabi kata, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Hang semayang macam mana aku semayang. Eh? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Kamu salat seperti mana kamu lihat aku salat. Jadi kita solat kita ni kita tak boleh ikut orang lain. Kita tak boleh ikut mak cik a uh, mak cik minah yang jual uh, nasi ayam, kita tak boleh ikut Mandokeh yang kerjanya tangkap apa dia apa dia tangkap kambing. <laughs> tak boleh ikut dia sebab bab ni kita kena ikut Nabi. Lain kalau Mandokeh kata Ni hang ni hang ikut macam ni macam ni macam ni sebab apa hang kena ikut macam ni sebab nabi buat macam tu. Dan mandokeh ni pun memang orang mengaji punya orang. Ha, bukan orang biasa-biasa, bukan orang lekeh punya. Jadi boleh. Tapi kalau mandokeh ni dia bukan termasuk dalam kalangan orang akademik, dia tak ambil daripada pengajian mana-mana dia main kata, solat ni kita nak kena masukkan Masukkan jiwa roh dalam ni. Bagi orang suzu. Maka waktu kita tangkap takbir. Allahu Akbar. Ha. Salah ha? Tak betul. Sebab mandokeh tak boleh jadi panutan kita. Yang jadi panutan kita adalah Nabi SAW. Tak ada orang lain lagi dah. Tak ada orang lain lagi dah. Kita teguh dia dalam bab ni. Kita teguh dia dalam bab ni. Oleh sebab itu, dalam bab solat terut yang solat utama adalah solat lima waktu. Eh? Solat lima waktu. Hang solat yang lain macam mana pun tak apa. Yang penting solat lima waktu tu kita kena jaga sungguh. Bab solat lain tak solat pun tak apa. Tapi solat lima waktu ni mesti jaga sungguh. Tak boleh kita buat hari ni, esok tak buat. Ataupun buat subuh saja, Zuhur tak nak buat. Tak boleh. Kita kena buat semua. Tapi lima ni yang penting. Lima ni saja. Eh, lima ni saja. Orang perempuan ramai yang saya tengok ni. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut berkaitan tentang mudahnya wanita untuk masuk syurga. Dan orang perempuan ni mudah je nak masuk syurga. Dua benda. Taat suami, salat lima waktu. Bila waktu dia kena salat lah. Maksudnya, salat lima waktu, taat pada suami, masuk syurga, ikut pintu mana pun dia nak. Hadis ini adalah hadis yang sahih. Oh, syok perempuan. <laughs> Okey. So dengan menjawab soalan tadi kita kita akan yakin bahawa solat ini adalah satu kewajipan dan ketuntutan dan kita sepatutnya melaksanakan. Syok Dia ada dua, satu kita ambil ia sebagai satu ancaman, takut. Kalau tak solat nanti takut Allah Taala murka pada kita. Dan kita juga boleh ambil maksudnya kenapa kita nak solat? Sebab Allah Taala akan sayang kita. Allah Ta'ala akan ampunkan dosa kita yang banyak. Kemudian kita masuk kepada uh, yang kedua iaitu hubungan salat dengan kuasa raib. Hubungan salat dengan kuasa raib. Selagi mana kita tidak dapat menjawab soalan ini, kita akan tidak merasakan salat itu sesuatu perkara yang begitu penting. Cuba sahabat-sahabat tolong komen dekat uh, mesej. Cuba cuba bagi tahu dekat saya. Sebab apa? Anda pada hari Sabtu pukul 6 pagi, 6 suku pagi lah kita kata. 6 suku pagi ataupun 6 pagi. Hari Sabtu kita tak kerja. Pasal apa kita bangun solat? Pasal apa kita bangun solat? Hari Sabtu pukul 6 pagi kita bangun. Kemudian kita solat. Pasal apa kita kena solat? Sebab siapa kita solat tu? Padahal kita boleh tidur. Dan tidur tu best. Kalau kita tak solat pun, tak ada orang panah kita, bunuh kita waktu tu. Cuba jawab. Kalau kita tak solat pun, tak ada masalah pun. Duit gaji kita, masuk sama. Anak-anak kita masih macam tu, elok. Kan? Pasal apa kita bangun untuk mengerjakan solat? Cuba bagi sebab kepada saya. Memenuhi tanggungjawab. Memenuhi tanggungjawab. Oh, jawapan yang cukup bagus Okay, yang lain Oh, tanggungjawab dan kewajipan Wajib dan berdosa jika tak solat Okay, kewajipan Oh, banyak jawapan-jawapan macam -jawapan tu kan eh? <tuh> Okay Bagus kan, eh? sebab itulah jawapan yang saya nak Maksudnya jawapan sebab apa yang anda buat Dia tak ada jawapan yang salah dalam bab ni Sebab anda yang bangun kan anda yang bangun macam mana sebab kata ini sebab yang salah. tak <laughs> betul lah kan. Tapi ada orang memberikan banyak sebab. Dan saya gemar juga dengan jawapan daripada Puan Azlina K. Sebab dia kata hubungan kita dengan Allah sebagai hamba dan juga khalif, Sebagai hamba dan juga khalif Itu yang pertama. Maksudnya kita bangun atas kerana itu. Salat kerana Allah. Ha, salat kerana Allah. Sebab apa? Sebab kita nak dapat yang tadi tadi tu. Kasih sayang Allah, kecintaan daripada Allah Azza wa Jalla. Kemudian yang kedua, mengapakah kita perlu menyebutkan perkataan-perkataan khusus? Pasal apa kita nak sebut Allah wajah tu wajhiya ladzi fatara as-samawati wal ardh hanifan musliman ataupun kita sebut alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanur rahim Pasal apa kita kena sebut yang kenapa kita nak sebut kenyataan perkataan-perkataan khusus tak boleh ke kita bangkit-bangkit kita sebut kita sebut uh, Allahu akbar terus uh, dondang sayang lah sayang adik sayang <tik> tak boleh ke kenapa kita nak sebut alhamdulillahirabbil alamin ah ha, ada siapa nak jawab kita tengok siapa bagi jawapan yang bagus nanti siapa yang al-fatihah surah wajib dalam solat <tik> okey okay. tapi bukan fatihah saja maksudnya kenapa kita ada bacaan-bacaan tertentu tu Kenapa kita ada bacaan-bacaan tertentu? Ha, ah, Azlina, kita kata solatlah sebagaimana engkau lihat aku solat. Ha, ah, sebab lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, okey. Okay, okay. Sebab-sebab ada ucapan-ucapan tertentu di dalam solat sebabnya ada satu iaitu solat kita sedang berinteraksi dengan suatu kuasa ghaib kita sedang berinteraksi dengan Allah. Yang mana Allah ni dia ada disiplin dia. Kita nak berinteraksi dengan Allah ni ada disiplin dia. Kita tak boleh nak buat saja-saja. Kita pergi jumpa dengan uh, agung. Ada dah kita boleh pergi, ah, relax lah Agung. Uh, saya ni datang ni baru ada lah hajat satu dua, Agung. Agung boleh tolong saya. Panggil Agung." Tak boleh lah kan. Sebab dia ada sifat-sifat tertentu. Sebab kita berinteraksi dengan agung. Demikian juga kita salat. Kita berinteraksi dengan Allah. Kita kena tahu tu. Kita sedang berinteraksi dengan Allah. Tuan-tuan, perempuan, sahabat-sahabat kena tahu bahawa di dalam setiap perkataan di dalam salat itu ada maksudnya. Dan dia bukan saja-saja kita pergi sebut. Allahu Akbar. Pasti apa kita sebut Allahu Akbar? Pasti apa kita tak sebut Allah? Kalau kita sebut Allah, tak sah solat kita. Solat kita tak sah. Kita sebut Allah. Tak salah. Tak sah. Apa lagi? Ha, ha, Hu. Macam ramai orang tu buat kan. Lagilah tak sah. Allahu Akbar. Kena sebut Allahu Akbar. Kemudian kenapa kita ada baca Bismillahirrahmanirrahim? Apa ada maksud dia. Dan maksud-maksud itu semua membawa hubungan di antara manusia dengan Tuhan. Sahabat. Ramai orang dia solat tapi solat tak memberi kesan kepada dia. Sebabnya dia tak rasa ada hubungan dengan Tuhan. Dia solat tu dia tak ada rasa ada hubungan dengan Tuhan. Sebab tu dia solat lima waktu tetapi solatnya tidak berubahkan mengubah apa-apa dalam hidup dia. Dia tak jadi lebih baik. Dia tidaklah jadi dia tidak berhati-hati dengan ucapan dia. Dia tidak rasa dekat dengan Tuhan, kadang-kadang rasa lagi jauh daripada Tuhan. Terdapat ramai soalan, banyak soalan daripada ramai orang. Uh, kenapa saya solat tapi saya tak rasa dekat dengan Tuhan? Kenapa saya solat tapi saya tak rasa ada interaksi dengan Tuhan? Kenapa saya solat tapi tak jadi apa-apa pun dalam hidup saya? <laughs> Itu selalu berlaku. Dan soalan yang paling tak best sekali ditanya adalah. Macam mana nak khusyuk dalam solat? Oh, okey. So, kita bila dia tanya macam mana nak khusyuk dalam solat ini membawa maksud dia memang ada masalah kritikal dan saya tahu daripada diri ramai kita juga pasti bertanya soalan yang sama macam mana nak khusyuk dalam solat tapi kita tahu hein, bila kita tanya soalan tu maksudnya kita ada masalah kritikal iaitu kita tidak memahami apakah maksud daripada setiap ucapan kita dan perbuatan kita dalam solat sebab khusyuk ni mudah aja. Khusyuk ni adalah kita fokus dengan apa yang kita baca. Awak awak baca, awak sebut sesuatu tu awak faham tentang apa? Apa yang awak sebut tu awak kena faham. Ini awak tak faham macam mana awak nak khusyuk? Maka kita kena faham, kita kena fahami bahawa di dalam salat dia adalah hubungan dengan Ar-Rahim, dengan Allah Azza wa Jalla. Kemudian sedikit juga kita kita isukan mengapa perlu salat mengikut sunnah? Ha. Dan kenapa kita pakai juga madhab ini? Tapi nantilah madhab Asyafi'i nanti kita bincang. Tapi cuma kita sebut tentang mengapa kita perlu ikut sunnah. Selagi mana kita tidak berjaya menjawab persoalan ini, kita tidak akan bersungguh-sungguh di dalam memastikan kualiti solat kita. Kan? Kita akan solat ikut macam mana Tok Nenek kita ajak dulu, Mak kita ajak dulu, Cikgu Jahma kita ajak dulu, kita akan solat macam tu. Tapi kalau kita dapat rungkaikan, mengapa kita perlu solat mengikut sunnah Nabi SAW, maka ia akan dapat memberikan manfaat yang cukup mendalam pada dia kita. Yang pertama, setiap amalan dalam Islam kita perlu ikut siapa tapi saya ingat dah ramai jawablah tadi kita ikut nabi sallallahu alaihi wasallam adakah ada orang lain yang boleh lagi dipercayai di dalam bab ibadat lebih daripada nabi cuba jawab jadi kena jawab ada ada orang lain yang boleh bagi cara ibadat cara cara solat yang lebih baik daripada nabi ha cuba jawab ada dah ada atau tak no tak ada. Ha. Cepat, jangan tak jangan malu-malu. Kalau rasa kalau rasa memang eh rasa ada lah tok wadi saya boleh ajak lah. mak, maklumnya tak ada masalah. Kita boleh bincang sama-sama. Tak ada. Para Syazan apa sebut tak ada. Umar Idris tak ada. Para Zita tak ada juga. Nanti kata never. Oh never. <laughs> uh, okay. Okay. Kita dah dapat eh. So maksudnya tak ada lah. Eh. Tak ada orang. Maka absolute, the absolute solat yang paling bagus sekali adalah adalah Nabi SAW. Jadi bila kita tahu bahawa Nabi SAW adalah yang terbaik, maka tak ada lagi orang boleh kata, ada lah. Nabi memang solat macam tu. Tapi, ini ah. ucapan yang tak boleh muncul. Eh. Ucapan ni tak boleh muncul. Yang kita duk kata mazhab syafi'i ni apa dia? Mazhab syafi'i ni se dia ni nak ikut mazhab ni nak ikut Nabi lah. Ikut sunnah lah. Mazhab Abu Hanifah ikut sunnah. Yang mana kata mazhab Malik, mazhab Ahmad ibn Hanbal, mazhab Sufyan al-Sawri, Sufyan ibn Uyaynah, al-Zahiri. Yang ni ni nak bawa pergi mana ni? Nak bawa pergi kepada kepada sunnah Nabi lah. Cuma mungkin cara melihat itu berbeza disebabkan kemampuan pemikiran, kemampuan kefahaman, terhadap sesuatu isu itu mungkin berbeza. Tapi mereka ini niat dia sama. Sama macam kita. Iaitu kita nak balik kepada sunnah Nabi SAW. Sebab kita tahu bahawa tak ada orang boleh buat yang lebih baik dalam bab ibadat melainkan Nabi. Melainkan Nabi. Tak ada orang lain. Tak ada orang lain dah. Ada oh, ini solat mazhab syafi'i? Tiba-tiba datang lagi satu kaedah yang kita kata, uh, bukan satu kaedah lah satu pandangan yang lebih kukuh satu pandangan yang lebih kukuh saya jawab soalan ni eh ada satu pandangan daripada mazhab al syafii rahimahullah contoh kemudian tiba-tiba datang satu pandangan daripada mazhab Malik dan pandangan ini daripada sudut hujah yang kita nampak setelah dibentangkan dua-dua hujah yang kita nampak pandangan daripada mazhab Malik ni lebih kukuh dan, tadi dah ada ada mazhab Syafi'i ni kita ada pandangan yang lebih kukuh dalam mazhab Malik dekat sini. Yang kita kata mazhab Malik ni lebih dekat dengan sunnah Nabi. Kita nak ambil pandangan yang mana? Syafi'i, mazhab Syafi'i rahimahullah ataupun mazhab Malik. Cuba jawab. Yang mana satu kita nak pilih? <laughs> pilih yang mana satu? Mazhab Malik ke ataupun mazhab Syafi'i? Yang mana Malik ni yang kita buat semakkan tadi? Eh, dia lebih dekat dengan sunnah. Maksudnya hujahnya lebih kuat. Hujahnya lebih kuat. Tapi pandangan mazhab syafi'i dalam bab ni dia kurang kuat. Jangan takut. Takut apa-apa. Kita dekat sini, kita dalam kelas tertutup. Relax-relax saja. Relax-relax ha, saja. Kelas ha, tertutup, relax. Ha, tu. Mazhab malik kalau sandaran hujahnya kuat. Hujahnya kuat. Ada orang kata, eh macam mana pula kita ni, kita orang biasa-biasa je. Ambil yang lebih dekat kepada Nabi SAW. Uh, kita orang biasa-biasa saja boleh buat penilaian. Bolehlah apa masalah dah awak bagi keluarkan pandangan dua-dua dekat kita. Dan kita tahu bahawa mazhab Malik, mazhab Syafi'i, mazhab Ahmad bin Hanbal, mazhab kesemuanya dianggap sebagai mazhab-mazhab muktabar. Yang mana jika mengambil mana-mana satu daripada mereka pun tidak menjadi masalah sebab ini adalah mazhab-mazhab muktabar. Lainlah awak pi ambil mazhab Syabudin pula. <laughs> mazhab Syabudin bukan termasuk dalam mazhab muktabar. Tapi mazhab tadi tu mazhab yang muktabar. Jadi kalau kita kata mazhab Malik, mazhab Syafi'i kita ambil, tak ada tadi isu sangat. Yang penting kita ambil yang paling dekat dengan sunnah. Yang paling dekat dengan sunnah. Sebab itulah kita fokus ustaz-ustaz yang bagi tolong kita. Ustaz-ustaz yang tolong kita bagi pandangan hujah dan sebagainya, ustaz-ustaz ni nak bagi pilih yang mana? Yang paling dekat dengan Nabi. Sebab tujuan kita adalah nak paling dekat dengan sunnah. Nak paling dekat dengan apa yang diajak oleh Nabi. Kata tadi kita sebut Sallu kama ra'aitumu usalli. Bukan sallu kama ra'aitumu <laughs> ra'aitumu madhab. <laughs> Bukan. Madhab tu ditujukan untuk nak balik kepada sunnah. Yang tu lah. Itu wujudnya madhab. Madhab ni penting eh. Kenapa wujudnya madhab? Untuk nak bawa balik kepada sunnah. Jadi dengan kita jawab sini, kita akan memahami bahawa tuntutan kita yang paling utama adalah dengan mengikuti sunnah Nabi Muhammad SAW. Nanti kita masuk buku kita ni nanti insya Allah. Sahabat-sahabat akan tengok macam mana apa yang kita sembah hari ni kita akan aplikasi satu-satu dalam dalam perbincangan kita. Okey baik sahabat-sahabat. Kita masuk kepada isu yang keempat. Kita nak masuk sikit berkaitan tentang khusyuk. Berkaitan tentang khusyuk. di dalam salat bila kita berhadapan dengan sultan berhadapan dengan raja kita ada adab kita betul kita ada adab kita dan kita ada sebutan kita cara kita sebut dan bila kita sebut sesuatu perkara kepada seseorang kita perlu memahami apa yang kita kata dalam keadaan kita menjaga pertuturan kita percakapan kita perbuatan kita khusyuk juga begitu khusyuk ini akan menjadikan kita fokus dengan apa yang kita sebut dan fokus dengan apa yang kita buat. Ramai orang duk tanya soalan ni sahabat-sahabat. Iaitu berkaitan tentang khusyuk. Padahal khusyuk ni benda paling penting. Cumanya khusyuk ni dia penting. Cuma dia tak jadi rukun eh. Sebab khusyuk ni hamka. Kena hamka kan. Hamka pernah sebut dia kata. Ia seumpama. diikhlas ikhlas juga eh. Seumpama merpati yang diikat kakinya. Dia nak terbang. Kita tarik balik. Lah. Kita sedar macam tu. Ha, tapi khusyuk ni dia tak menyebabkan membatalkan, membatalkan solat. Eh. Ada orang oh, saya solat tak khusyuk. Dalam beberapa part lah. Mustahil lah dia tak, tak, tak khusyuk dari awal sampai last. Tak lah. Tapi cumanya mungkin waktu tangkik Allah SWT dia dah khusyuk lah. Tapi yang lain tu dia tak khusyuk. Jadi dia dah ada dah khusyuk sedikit khusyuk dalam solat dia jadi uh, apa dia cuma khusyuk tu kalau dia tak ada sepanjang solat tak ada sepanjang solat tapi cuma ada hanya beberapa tempat solatnya tidak batal solatnya tidak batal tetapi dah daripada sudut sampai kepada Tuhan itu yang kita bimbang kita bimbanglah daripada sudut terima tak terima kita minta Allah Taala terima kita bimbang kita bimbang kita bimbang, kita bimbang. sebab kita tak khusyuk. Kita tak fokus dengan apa yang kita kata, kita tak fokus dengan apa yang kita yang kita baca. Okey baik. Terakhir hari ini untuk hari ini, hari ini kita kita ambil empat susun kali okey nanti kita tengok. Terakhir untuk hari ini kita nak tengok pada isu was-was. Sebelum kita masuk eh. Hari ini kita tak masuk buku ni secara full lagi eh. Kita ambil mukadimah dulu. Kita ambil mukadimah. Nanti kita akan tengok Uh, pada kelas hari Khamis nanti kita akan tengok satu-satu. Kita akan masuk satu persatu. Satu persatu, per satu, chapter by chapter. Saya nak tanya pada sahabat-sahabat, ada tak daripada kalangan anda yang ada masalah was-was? Salat ada was-was. Maksudnya, macam-macam uh, lah jenis was-was. Cuba bagi tahu dekat saya juga, mesej kat saya juga ataupun cakap pun tak ada masalah. Eh. was-was, uh, bentuk was-was anda. Bentuk was-was yang anda hadapi kita akan cuba untuk selesaikan masalah ini. Kita tengok, ada tak masalah was-was solat? Oh, insya-Allah tak ada masalah was-was, Azrina clear. Sepupu saya ada, dia takbir banyak kali. Ha, ni ni kes berat ni, dia kes berat ni. Allahu akbar. ada lagi tak? Saya pernah solat Jumaat, Jumaat tau, solat Jumaat, tiba-tiba tu imam dua kali takbir, mampus aku. Ya kan? Takbir yang kedua tu takbir yang benar. Takbir yang pertama tu dia cancel kan. Aduh. Ada tak? Kalau tak ada kita tak sembang eh. Tapi kalau ada kita sembang. Ada. Kerana kadang-kadang lupa dah berapa rakaat. Ah ha, ini simptom yang biasa eh. Simptom yang biasa. Ada lupa. Ada juga lupa rakaat ke berapa. Ni biasa eh lupa rakaat ni benda biasa Kadang-kadang eh? ada. Sama. Oh bagus eh. kadang-kadang ha, ada. Okey. Ada orang masjid tu usalli banyak kali. Ya, aduh. <laughs> Duk mengulang usalli sajalah. Okey. Secara umumnya, was-was ni dia ada tiga jenis. Haa, ah, was-was. Was-was ni dia ada tiga jenis. Yang pertama was-was yang datang daripada daripada satu penyakit nama dia OCD. Ah, obsessive Compulsive Disorder. OCD eh. Yang ni ada ubat tak? Ada ubat? Ubat dia kena berjumpa psikiatris lah. Ha? Dia tak ada benda lain. Kena jumpa psikiatris lah. Ha? ha? Dia kena berjumpa psikiatris. Kalau dia ada masalah was-was dalam kategori OCD. OCD ni sampai ke tahap dia dia akan jadi masalah mental sehingga dia uh, tak yakin langsung nak buat sesuatu dia akan berlaku kemurungan dalam hidup dia dia ada kemurungan kemudian dia sampai tahap dia dia mengurung diri dia akan jadi tahap tulah eh tapi kalau ada OCD yang ni kena dapatkan rawatan doktor dia ubat dia adalah rawatan doktor rawatan psikiatrislah eh psikiatris ini kena dapatkan rawatan psikiatri. Eh. Sebab ada orang dia memang dalam kategori yang ni. Eh. Kategori yang ni. Uduk banyak kali. Uduk banyak kali. Bukan banyak kali saja, eh. Melampau banyak kali dia. Uh, tapi dia bukan dekat bak salat sahaja. Dekat bahagian lain pun ada juga. Eh. So ada isu berkaitan tentang ni. So kalau isu OCD. Dia tak ada cara lain. Dia kena dapatkan rawatan daripada psikiatri. Kalau dia ada masalah. Yang kedua. Oi, pasal apa terpadam pula saya punya bateri. Eh, yes, sekejap. Sekejap. Ada yes, sekejap hidup, sekejap mampu. Okey, ada balik dah. Okey. Yang satu lagi ialah tadi kita kata OCD kan? Yang kedua adalah masalah daripada gangguan syaitan. Gangguan syaitan gangguan syaitan gangguan syaitan yang gangguan syaitan ni yang ni ada ubat dia juga yang ni ada ubat dia juga iaitu istiadah ah ha, istiadah ni macam mana istiadah tu maksudnya a'udzubillahi minasyaitanir rajim ataupun a'udzubillahi syaitanir rajim a'udzubillahi syaitanir rajim a'udzubillahi syaitanir rajim yang ni memang disebutkan di dalam di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan nabi sebut memang waktu kita solat ada satu je dia penjenis apa dia syaitan yang datang ketika solat dan datang kepada nabi juga khinzib ataupun khanzib nama dia dia ni kerja dia dia nak pi bagi susah kita solat Mungkin kita duk lupa-lupa rakaat tu sebab dia. Mungkin kita dah baca bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Kita dah baca lupa, eh aku baca bismillah ke tak Aku baca bismillah ke tak lagi? Mungkin ada masalah pada khinzib. Mungkin ada masalah. Kalau ada masalah daripada khinzib, ubat dia ialah kita uh, yang pertama sekali adalah isti'azah. Amin. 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 Okey. Itu gangguan daripada Amin. Gangguan daripada Amin. Kemudian yang ketiga adalah yang Amin. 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 kecuaian Amin. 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 kesan tidak khusyuk eh. Ha, dia ada tiga. Dia kesan tidak khusyuk. Bila dia tidak khusyuk menyebabkan dia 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 tertinggal lah. Ada ayat yang dia lupa. Dia dah rakaat pertama ke rakaat kedua. Ha, yang tu. Jadi ada tak ubat dia yang ni? Ada juga ubat dia yang ni. Dia ada satu kaedah yang anda kena pakai. Ia satu kaedah yang cukup penting. Okey, saya tulis. Anda pun boleh tulis juga. Al-Yakin. La yazulu bisyak. Yakin. Tidak hilang. Dengan syak. Ha, ah, ni. Ini kaedah yang cukup penting. Kaedah ini cukup-cukup penting. Ini kaedah yang para ulama pakai. Berdasarkan kepada hadis hadis Nabi SAW. Al-yaqin la yazulu bisyak. <Sulikantik> Yakin tidak hilang dengan syak. Kaedah ni sangat penting. Mah. Ha? Ha, kena fikir betul kena kena ingat betul-betul dan macam mana cara berinteraksi dengan kaedah ni. Macam mana nak berinteraksi dengan kaedah ni? Ada seorang sahabat Nabi dia rasa ni sahabat Nabi ya berlaku pada zaman Nabi. Dia rasa macam kentut. Dia rasa macam kentut. Tapi tak ada bau, tak ada bunyi. Adakah dia kena mengulang solat, ambil wuduk semula, membatalkan solat dia ambil wuduk. Solat uh, uh, dia ambil wuduk semula sebab solat dia batal. Ataupun diteruskan solat. Cuba jawab. Sama ada dia berhenti ataupun dia terus. Dia berhenti ke ataupun dia terus? Dia rasa ada angin. Ah, ha, usia kata terus eh. Teruskan. Okey. Dia rasa ada angin. Tapi tak ada bunyi, tak ada bau. Berdasarkan keyakinan kita. No, no, okay. apa dia yang tadi dia tak? Ni, sekarang ni dah jelas dekat situ. Yang kita ya, yang kita duk rasa tadi tu, dia rasa macam kentut. Tapi dia buka dia tapi tak ada bau tak ada bunyi. Ah, Oh, okey. Teruskan sebab tak ada bunyi kentut, teruskan. Oh, menarik, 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 menarik. Dalam bab ni Nabi SAW kata teruskan. Berlaku zaman Nabi eh. Berlaku pada zaman Nabi. Nabi kata teruskan. Selagi mana hang tak dengar kentut, hang tak dengar bunyi kentut, hang tak dengar ah hang tak bau apa-apa. Tak ada bau apa-apa dan tak ada dengar bunyi kentut. Jadi kita salah. Eh, tadi kan ada macam rasa. Ah, ha. Kita kena fikir begini eh. Bila tak lengkap sifat tu maka dia ragu. Okey. Dalam bab tadi, kita masuk dalam bab tadi eh. Kita nak kita nak tengok uh, isu tadi tu. Dalam bab tadi ni, yang yakin apa? Yang yakin, kita kena masuk dalam kita punya jadual kita. Satu lagi yang syak. Ataupun ragu lah yang kita ragu kentut atau tak. Ataupun lebih tepat adalah batal wudu atau tidak. Ha. Yang ni yang kita syak. Yang kita dah yakin adalah apa dia uh, wudu masih ada. Ha. Maksud yang yakin ni adalah before. Eh? Yang yakin ni adalah yakin ni adalah sebelum kejadian. Sebelum kejadian berlaku. Eh? Yang ni sebelum kejadian. Kejadian syak. Jadi sebelum kejadian syak, kita yakinlah. Kita dah yakin dah sebelum kejadian syak, memang yang kita yakin kita memang ada wudu. Kita memang ada wudu. Tapi yang kita syak pada kentut atau tak, maksudnya kita syak pada kita batal wudu. Maka balik kepada tadi yakin tidak hilang dengan syak. Maka wudu kita masih on lah. Wudu kita masih ada. Sebab yang sebelum tu adalah kita yakin. Nampak tak? Cantik eh? Okay. Kita bagi contoh yang seterusnya. Contoh yang seterusnya. Ini contoh yang memang ada dalam hadis Nabi eh. Yang tu contoh ada dalam hadis Nabi. Kita bagi pula contoh. Kita uh, Kita nak solat Zuhur kita nak solat zuhur nak solat zuhur eh tadi subuh kita dah solat subuh kemudian kita nak solat zuhur jauh ah eh? panjang tempoh masa dia tu nak solat zuhur tidak ada apa-apa alasan kita yang mengatakan bahawa wuduk kita sudah terbatal tapi kita tak yakin wuduk kita terbatal ataupun tak? Soalan dia, bolehkah orang ini pada waktu solat zuhur dia terus saja solat zuhur tanpa mengulangi wuduk? Boleh ataupun tidak? Sila ha, jawab. Hmm. Boleh ataupun tidak? Okay. Ha, ah, tu dia. Fauzi Pilus kata tak boleh. Amir Syahidan kata dia tak yakin Ustaz. Aziza kata ulang soalan Ustaz. Oh ulang soalan. Okay. okay. Isu dia adalah dia solat fardu subuh. Elok ah solat fardu subuh elok. Bentar. Kemudian waktu dia pergi, waktu zuhur. Sampai waktu zuhur. Lama ah Sampai waktu zuhur dia tak yakin wuduk dia terbatal ataupun tidak. Boleh tak dia terus sahaja solat zuhur tanpa mengulangi wuduk? Ah. Syok lah sembang-sembang. Okey boleh eh? Ah. Umairah jawab sekali lagi. Ah. tidak sebab tak boleh. Aizana kata tak boleh. Azina kata tak boleh sebab asas awalnya tak yakin. Ah, Okey. Boleh kot lebih baik dia ulang. Lebih baik lain cerita, isu lain cik. Lebih baik itu lain cerita. Yang lebih baik memanglah kita mengulangi wuduk kan? Tapi tu tentang cerita Ni sekarang boleh ataupun tak? Lebih baik tak payah eh. Okey. Sebab kita nak kena uji kita punya kaedah yang tadi. Faham atau tak? Nampaknya ramai yang tak faham. <laughs> boleh ustaz, boleh. Ah, tu cantik. Okey, yang kata boleh macam mana yang kata tak boleh Jom kita tengok satu per satu. Macam mana? Boleh ataupun tak? Yang kita kita balik pada tadi, eh? kita punya jadual. Yang yakin dan syak. Yang kita yakin, tu apa dia? Yang kita yakin apa dia? Yakin, ingat eh. Ya, yakin adalah sebelum kejadian syak. Yakin adalah sebelum kejadian syak. Apakah yang kita yakin? Yang kita yakin ialah wuduk kita Waktu kita yang kita yakin tu adalah waktu kita solat. Waktu kita solat subuh tu kan kita dah yakin dengan wuduk kita kat situ. Betul tak? Waktu wuduk kita tu kita dah betul wuduk lah. Wuduk kita on. Wuduk masih ada. Tapi yang kita syak wuduk kita tadi tu terbatal atau pun tak? Yang kita syak adalah wuduk terbatal ataupun tak. Ah. Ha. Itu yang kita syak. Jadi dalam kaedah yang kita pakai tadi, ya kaedah yang kita pakai tadi wuduk kita masih ada yang ni yang kita yakin maksudnya waktu kita solat subuh tadi. Yang kita syak wuduk terbatal atau tidak. Yang tu yang kita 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 kita, kita syak. Nampak tak? Jadi kita masih boleh untuk solat ataupun tidak? Ha, jawab sekali lagi setelah saya terangkan yang ni cuba jawab sekali lagi boleh terus solat ataupun kena ulang wuduk balik wajib ulang wuduk ataupun boleh terus untuk solat Kita jawab sekali lagi ah ha, nak tengok faham ke tak sebab hari ni kita tak dapat buat polling eh. kalau buat polling best ah ha, Umar kata boleh Kartina kata boleh Azina kata boleh cantik uh, Fauzi kata ulang wuduk ulang wuduk okey Fauzi kata ulang eh Okey lagi ada lagi tak? Ada lagi tak? Ah okey. Jawapan yang tepat ialah dia boleh untuk terus solat sebab yang dia yakin tadi adalah waktu subuh tadi tu. Dan yang syak tu adalah wuduk dia terbatal atau tak? Yang tu yang dia syak. Dalam kaedah tadi al-yaqina lazulu bisyak. Yakin ni masih akan tetap kukuh. Selagi mana uh, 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 yakin akan terus tetap kukuh. Dan shock ni tak boleh Nak bagi efek apa-apa dekat sini Nampak? Ah, okay on Okay saya bagi satu soalan last Sebelum kita berhenti hari ni punya Nanti kita sambung lagi hari Khamis. Saya nak bagi satu lagi soalan last Kita solat zuhur Empat rakaat Empat rakaat Waktu rakaat yang kedua Eh waktu rakaat yang ketiga Waktu rakaat yang ketiga. Ini tricky ya. Eh? Waktu rakaat yang ketiga. Kita shock. Kita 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 tak yakin. Kita duduk dalam rakaat ketiga ke? Ataupun keempat. Ha. Ah. Eh? Waktu duduk rakaat yang ketiga tu. Kita tak yakin. Eh. Ini rakaat ketiga ke? Yang keempat. Okey. Sila jawab soalan tu. Tulis saja tiga atau empat. Kita nak pilih yang mana. Berdasarkan kaedah yang tadi. Eh? Berdasarkan kepada kaedah yang tadi. Ini tricky sikit. Eh? Malam-malam pukul sepuluh suruh pitiak pening bala. <laughs> okay. Kita tiga ataupun empat. Jawab saja tak ada masalah. Jadi kita nak kena teruskan dengan uh, kita akan berada pada rakat keberapa. Kita duduk rakaat ketiga. Tapi kita kita confuse. Eh, betul kena tiga? Ataupun ini empat? Haa, ah, senyap tu. Bukan, maksudnya betulkah aku rakaat ketiga ataupun rakaat keempat? Tak, ti, macam dah buat dah tiga ni. Macam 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 dah, dah dah buat tiga ni macam nak kena buat empat dah. Ha, ah, macam mana? Pilih mana? Teruskan dalam rakaat yang keempat. Kita duduk nombor tiga kan nombor empat tiga atau empat. Ha, senyata. So ada yang kata tiga, ada pun kata empat. Okey, dia berbalik pada kaedah tadi juga eh. Yang mana yang kita dah yakin dan mana yang kita yang kita confuse. So kita kena patah balik yang mana yang kita yakin betul. Yang kita yakin betul tu adalah biar, sebab dia tiga atau empat. Kenapa kenapa wujud empat? Sebab kita kata ada kemungkinan eh, sebab tiga tu kita rasa macam dah dah. Kita dah dah kita bukan dah macam mana. kita dah buat tiga tu. Cuma ish. Empat. Ha, senak so, keempat. Maka dia berbalik kepada rakaat yang ke yang ketiga. Maksudnya yang paling kecil lah. Ya. Yang paling kecil, yang paling kecil. Tu kaedah yang sama juga. Nanti kita saya akan bagi soalan-soalan yang banyak lagi berkaitan tentang isu yakin. Dan yani, sebab ini memang soalan yang biasa ha. Jadi kalau kita guna kaedah ni, kita dapat selesaikan masalahan. Nanti kita akan bagi lagi apa dia soalan-soalan yang insyaallah sama-sama kita boleh berkongsi insyaallah. Teruskan pada rakak keempat tadi eh. Ya. Baik terima kasih banyak. Wallahu taala moga Allah taala memberikan kebaikan kepada kita dan sedikit perkongsian kita hari ini ada manfaat insyaallah. dan kita akan sambung nanti tak selesai hari kami, hari Khamis nanti kita sambung. Ada apa-apa soalan? ada yang nak tanya. Ada yang nak tanya tanya aje. Kalau nak tanya waktu kelas boleh tanya terus eh ya? tak ada masalah ustaz orang perfectionist itu OCD ke syaitan uh, perfectionist bukan termasuk dalam kategori OCD ya eh. uh, OCD bukan dia bukan perfectionist tapi kita kata perfectionist ni dia adalah satu sifat yang uh, dia nak benda tu jadi sempurna tapi tak semestinya itu adalah OCD dan daripada syaitan mungkin ada juga daripada syaitan dan mungkin juga datang daripada uh, kecuaian daripada diri sendiri yang kita tak tak alert dengan apa yang kita berlaku boleh berlaku eh. Adik-beradik OCD kan Ustaz? nak kata OCD sungguh. Satu lagi OCD ni saya tak boleh nak pergi kata binatang tu OCD tu ya. Sebab OCD ni kita kata mungkin ada gejala OCD. Tapi nak kena confirmkan adalah uh, sekretaris lah eh. Uh, bahagian rawatan. Dia orang, dia orang kena, dia orang kena, uh, dia akan diagnose dulu. Dia akan check, check, check akhirnya. Dia akan kata awak ada OCD dan rawatan kepada awak ada rawatan OCD. Sebab OCD ni dia penyakit eh, dia penyakit. Jadi dia perlu dapat rawatan. Dia tak boleh senang-senang kata, "Oh, saya ada OCD." Tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Ustaz. Ya, silakan. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz tadi Ustaz sebut um bila ada gangguan syaitan, uh, kita boleh um sebut uh, lakukan istiadah. Uh, soalan Ustaz. saya um, bila Ustaz maksudnya bila-bila tak kisah bila-bila kita berhenti, katalah kita tengah baca halfway, tengah jalan kita berhenti kita sebut. Betul. Uh, oh okey. Okey ustaz. Kasih. Jadi kita baca Ar-Rahmanur-Rahim. Rasa macam ada gangguan sikit kan. Kita macam tak fokus sungguh kan. Ha, nah, jadi Alhamdulillah. Giling kepala tak ada masalah. Kepala tak ada masalah. Nah, tak ada masalah. Tapi jangan ludah tuih lah. Kesian orang sebelah. <laughs> okay cantik. Berapa kali you tiga tiga kali okey okey start tiga. kasi start okay. macam mana kalau solat dan menangis uh, solat dan menangis kita solat ni boleh kita menangis eh boleh kita menangis sebab buat apa kita menangis sebab kita faham datang apa yang kita sebut tu apa yang kita sebut tu kita faham a uh, cumanya uh, pastikan dia tidak mengganggu bacaan kita terutama apabila kita membaca al-Quran ah. pastikan dia tidak mengganggu jangan jangan Pastikan sebutan dia tepat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ha, kalau kita nak tangi lagu tu, tu, tak apa. Tapi perkataan lahjah tu mesti tepat. Boleh ke simpan wuduk berpanjangan sedangkan kita menahan kentut? Boleh tak ada masalah. Menahan kentut makruh. Makruh ha, menahan kentut uh, makruh. Tapi uh, kalau kita nak tahan kentut dengan sebab-sebab tertentu -sebab tak ada masalah. Ada orang boleh tahan kentut satu hari. Boleh. Boleh. Tapi kalau kata tahan kentut sampai 40 tahun, bohong sangat lah. Uh, tapi cumanya dia, uh, dia tahan kentut. Jadi selagi mana, selagi mana wuduk dia tak terbatal, maka dia tak terbatal. Tak jelas kebatalan wuduk tu. Okay, baik. InsyaAllah kita uh, kita uh, jumpa lagi pada hari Kamis ini insyaAllah. Moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan kepada kita Allah Ta'ala ampunkan dosa kita Allah Ta'ala jadikan kita orang salih Allah Ta'ala sempurnakan salat kita Allah Ta'ala baiki kehidupan kita Sehingga akhirnya Hidup kita, kita dalam keadaan iman Bersama dengan kumpulan orang-orang yang beriman Dan akhirnya nanti kita akan bersama-sama Dalam syurga yang kita idam-idamkan Subhanakallahumma bihamdika syadu'at la ilaha illa anta Astaghfirullah wa atubu ilaih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh